Hai semua, hari ni saya nak masak ikan tenggiri, tauchu lada benggala. So untuk masak ni kita perlukan ikan tenggiri, air asam jawa, bawang, halia, cili padi, ni lada benggala merah, bawang putih, lada benggala hijau. Okey, untuk tauchu, saya campur dua jenis tauchu. Satu tauchu pedas dan satu lagi tauchu masin. Okey, ni satu sudu besar, ni satu sudu besar dan sos tiram satu sudu besar. So, inilah bahan-bahan yang diperlukan untuk masak ikan tenggiri tauchu lada benggala. Okey, step pertama untuk masak ikan tenggiri tauchu pedas ni, tauchu lada benggala ni, kita perlu goreng ikan ni. Tak perlu garam, letak kunyit sahaja sebab masin nanti kita akan dapat daripada sos tiram dan tauchu. Tauchu dah manis, manis pula masin. So tak perlu lagi tambah garam. Okey, kita goreng sampai masak. Rasanya ada lagi 3 ekor ikan ni, second batch lah kita goreng, tak cukup. Tak cukup tempat. Sos tiram yang saya tunjuk tadi, sos tiram untuk sayur-sayuran, ya, saya tersilap ambil sos ni. Sebenarnya saya nak pakai sos tiram ni yang pedas. Okey, baru sedap. Kalau tak ada, boleh je guna sos tiram biasa. Ikan ni kita goreng, kita asingkan, and then sos tu kita masak secara asing. Okay, macam ni lah rupanya selepas kita goreng ikan, ya. Macam ni kita goreng sampai jadi coklat-coklat macam ni, warna perang-perang. Kita tunggulah 2 minit lagi, dah siap. Kita goreng ikan batch kedua. Selepas goreng tu kita buat ni apa, sos tauchu tu, kuah tauchu. Saya suka kalau ikan saya ni saya goreng garing-garing, baru saya suka. Kalau lembik-lembik tak berapa sedap. Okay, sekarang kita goreng batch kedua sebab tadi tak cukup tempat dalam kuali saya. Batch kedua ni 3 keping je. Okay, so selepas ni kita akan start buat kuah tauchu tu. Okay, saya guna minyak yang saya gunakan untuk goreng ikan tadi, ya. So sekarang saya nak masukkan bawang. Okay.
saya dan cili padi. Dan bawang putih. Okey, ni saya tumis sehingga naik bau. Okey, lada Benggala ni saya akan masukkan kemudian ya. Kalau masukkan sekarang, dia akan layu dan warna akan pudar, tak cantik nanti. Lada Benggala tak perlu masak lama. Jadi saya masukkan hadia, bawang putih, bawang Holland, bawang merah dan cili padi dulu. Tumis sehingga naik bau. Saya masukkan sos tiram 2 sudu besar. Okay, saya dah masukkan sos tiram dan dah kacau-kacau, sekarang dah sebati. Sekarang saya masukkan air asam jawa. Okey, ni biarkan untuk seketika biar mendidih. Jadi saya masukkan 1 sudu besar tauco pedas. Okay, ini tauco masin. Sama juga 1 sudu besar. Okay, kita masukkan sedikit air dan tunggu sehingga tauco ni masak. Bila kuah ni mendidih, dah mendidih, selepas mendidih tu baru kita masukkan lada Benggala. Dan kuah tu bila dah siap, kita terus tuang atas ikan yang telah digoreng tadi ya. Okay, untuk rasa lagi sedap, saya masukkan sedikit gula ya. Kalau tak nak gula pun boleh. Kalau tak nak gula, guna gula, nak guna kicap manis pun boleh. Tapi kena kurangkan sos tiram lah ya. Sebab tadi sos tiram dah 2 sudu. Jadi kalau nak gunakan sos apa, sos soya manis tu, kurangkan sos tiram. Bahan-bahan kita tadi dah masak, tauco pun dah masak, semua dah masak. Sekarang kita masukkan lada Benggala hijau dan lada Benggala merah. Okey, ni biarkan untuk seketika.
kuah kita dah mendidih. Saya tutup api. Sekarang kita akan tuang sos ni ke dalam ikan yang telah digoreng. Kita akan tuangkan ke sini. Okey, ni dia. Ikan tenggiri masak tauco kita dah siap. Sedia untuk makan. Cuba ya, memang sangat sedap sebab lada Benggala ni ada bau dia yang tersendiri, memang akan menyedapkan lagi masakan tauco ni. Selalu kita masak guna cili padi sahaja kan. Jadi kalau guna lada Benggala ni memang lagi sedap. Jadi boleh cuba. Selamat mencuba.